Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Currents VMY. Pada video kali ini kita ada satu lagi kisah panas dari bumi Sabah yang tidak habis-habis dengan drama politiknya. Baru-baru ini Datuk Seri Bung Mokhtar Radin, ya nama besar dari UMNO Sabah, menyerang balas kenyataan pemangku Presiden PBS, Datuk Dr. Joachim Gunsalam dengan nada yang cukup pedas. Tetapi persoalannya sekarang, siapa sebenarnya yang coba mencari publicity murahan? Siapa sebenarnya yang terhege-hege dan siapa yang sebenarnya berhalusinasi politik? Mari kita bongkar bersama-sama sampai habis. Baiklah semua, kawan-kawan, sahabat-sahabat semua. Dalam dunia politik Sabah yang penuh dengan warna-warni, hari ini kita ingin membawakan Anda menyelami satu lagi episode panas yang tengah menggelagak. Ceritanya bermula apabila Datuk Dr. Joachim Gunsalam, pemangku Presiden Parti Bersatu Sabah ataupun PBS, tampil dengan kenyataan bahwa PBS tidak akan bekerja sama dengan Barisan Nasional untuk pilihan raya negeri ke-17 yang akan datang nanti. Nampak macam biasa-biasa saja, tetapi kenyataan-kenyataan itu ternyata mengundang reaksi keras dari Ketua UMNO Sabah sendiri, Datuk Seri Bung Mokhtar Radin. Bung dengan lantang menyanggah kenyataan Joachim dan katanya, dan ini agak sinis, Barisan Nasional tidak pernah pun jemput PBS untuk bekerja sama semula. Nah, jadi apa sebenarnya yang PBS tolak? Lucu, kata Bung. Bung Mokhtar bilang sangat lucu bila membaca kenyataan Dr. Joachim. Katanya Barisan Nasional Sabah tidak pernah pada bila-bila masa pun hulurkan jemputan kepada PBS untuk kembali bekerja sama. Jadi bila PBS membuat kenyataan menolak kerjasama, Bung balas dengan satu sindiran tajam. Apa yang kamu tolak sebenarnya, Datuk Joachim? Tambah Bung lagi, ini jelas satu halusinasi politik. Seolah-olah ada rundingan yang tidak pernah wujud dan PBS coba mencipta naratif seolah-olah mereka sedang dipujuk oleh Barisan Nasional untuk kembali bersama. Bung juga kata, janganlah minta puji. Terus terang, ini ayat memang pedas. Untuk latar belakang Anda semua, PBS ini dulu satu masa dulu pernah menjadi parti komponen Barisan Nasional. Tetapi sejak pilihan raya umum 2018 dan peralihan kuasa berlaku di peringkat pusat, PBS mula mengambil haluan sendiri. Mereka menyertai Gabungan Rakyat Sabah GRS, satu blok politik tempatan yang diterajui oleh Ketua Menteri sekarang, Datuk Seri Haji Jinor. Dan responsnya, Bung tidak sekadar menafikan jemputan, tetapi terus menghentam PBS sebagai parti yang makin hilang identiti. Dan katanya, PBS kini cuma bayangan yang semakin pudar dari dirinya sendiri. Ayat ini cukup simbolik dan syarat dengan maksud. Bung mendakwa PBS tidak konsisten, melompat gabungan, menukar kesetiaan, dan mengkhianati rekan kongsi bila tiba masa yang sesuai. Tidak cukup dengan itu, beliau kata PBS bukan lagi ketua dalam politik Sabah, tetapi hanyalah penumpang dalam kerajaan GRS. Dan ini bukan kali pertama Bung Mokhtar melemparkan kritikan keras terhadap PBS. Sejak tahun 2020 lagi, hubungan antara UMNO dan PBS sebenarnya agak renggang walaupun mereka pernah berada di pentas kerajaan negeri yang sama. Malah dalam banyak kes, PBS dilihat lebih rapat dengan GRS dan juga STAR, parti pimpinan Jeffrey Kitingan. Kembali kepada kenyataan beliau, Bung tegas bahwa Barisan Nasional Sabah tidak berminat untuk membentuk pakatan dengan parti yang sudah tiada hala tuju dan juga credibility. Dalam kata lain, PBS dianggap sebagai parti yang tidak lagi membawa nilai tambah kepada Barisan Nasional. Bung juga mengingatkan bahwa PBS sendiri yang meninggalkan Barisan Nasional satu ketika dulu atas sebab kepentingan mereka sendiri. Dan perkara itu, kata beliau, sudah pun menjadi sejarah.
Beliau juga berkata Barisan Nasional tidak mahu menghidupkan semula peninggalan politik yang lapuk atau ingin memulihkan mereka yang mengkhianati kepercayaan. Apa yang Barisan Nasional ingin buat katanya ialah untuk fokus kepada pembangunan negeri Sabah dengan rakan yang berprinsip dan juga jujur. Kata beliau, tolonglah hentikan politik yang keterlaluan. Sekarang bukan lagi tahun 1990-an. Pengundi sekarang maklumat di hujung jari dan menjadi semakin bijak. Jadi jelaslah yang sebenarnya Bung mahu cakap, berhentilah dengan drama politik nostalgia. Tiada jemputan dibuat dan jangan reka cerita kononnya menolak sesuatu yang tidak pernah pun ditawarkan. Tetapi tunggu dulu, mari kita persoalkan beberapa perkara yang lebih dalam dan mungkin kontroversi. Yang pertama, adakah ini satu percaturan politik psikologi oleh Barisan Nasional untuk melemahkan keyakinan pengundi kepada PBS? Kalau Barisan Nasional tidak jemput, kenapa perlu respon sampai tahap sandiwara, halusinasi, dan peninggalan politik lapuk? Adakah ini satu bentuk isyarat bahwa Barisan Nasional sebenarnya terasa tergugat dengan kekuatan GRS PBS menjelang PRN 17 nanti? Yang kedua, adakah Bung Mokhtar sendiri sedang menghantar mesej kepada parti-parti lain dalam GRS bahwa Barisan Nasional akan bertanding solo dan tidak mahu berkompromi? Atau adakah ini cumalah teknik tawar-menawar politik supaya Barisan Nasional dilihat masih relevan, masih lagi kuat dan tidak akan tunduk kepada mana-mana pihak? Dan yang lebih panas, PBS pula, adakah mereka coba mencipta persepsi bahwa Barisan Nasional terdesak untuk mendapatkan sokongan semula? Adakah kenyataan Dr. Joakim semata-mata propaganda politik supaya PBS dilihat sebagai parti yang masih lagi bernilai tinggi untuk dipikat? Jangan lupa, selepas tahun 2020, Sabah menyaksikan lanskap politik yang berubah-ubah dengan pantas. GRS terbentuk sebagai gabungan yang longgar, dan dalam gabungan itu ada STAR, ada PBS, ada komponen bersatu yang sebelum ini dan kini semuanya bersaing untuk menunjukkan siapa yang paling berpengaruh. Jadi adakah kita sebenarnya sedang melihat permulaan kepada perpecahan besar dalam blok kerajaan negeri sebelum PRN 17? Jadi apakah pandangan kamu semua? Adakah Bung Mokhtar hanya bercakap benar ataupun sebenarnya coba menyembunyikan keperluan Barisan Nasional terhadap gabungan yang baru? Adakah PBS betul-betul relevan seperti yang mereka bayangkan? Atau kedua-duanya sebenarnya sedang main wayang politik untuk menarik simpati rakyat menjelang pilihan raya nanti? Coba tinggalkan komen Anda semua di bawah, di ruangan komen di bawah, dan jangan juga lupa untuk like video ini kalau Anda suka pendedahan sebegini. Subscribe ke channel ini Currents VMY untuk terus bersama kami bongkar drama politik tanah air, dan share juga video ini kalau Anda rasa kawan-kawan Anda pun perlu tahu apa yang sedang berlaku di dalam politik Sabah. Jumpa lagi di dalam video yang akan datang di Currents VMY, channel yang bongkar reality dan bukan fantasi. Salam sejahtera, salam perjuangan, salam reformasi, sekian saja semua. Terima kasih.